Betul tak? Betul tak? Betul. Okay, thank you for the recording. Sorry, saya pun lupa tadi tak record. Okay, so you draw a ball. Okay, direction of the ball is towards the wall. Okay, now what is the mass of the ball? 1.5 kg. Yes, 1.5 kg. Okay, what is the velocity of the ball? 4 meter per second. Okay. So, kalau untuk velocity initial velocity, kita letakkan simbol dia sebagai U. U is for initial velocity. V is for final velocity. Okay? So, U dia ialah 4 meter per second. Is it positive or negative? Positive. Positive, because the direction of the ball towards the right. To the right. So our assumption, any direction towards the right is positive. Okay. Now, what happened after the ball hits the wall? What happened to the direction of the ball now? Rebound. So what do you mean by rebounds? The direction. We are talking about the direction. So the direction now being opposite. Betul? So direction dia sekarang bila dia bounce, dia akan opposite. So ball tu akan opposite macam ni, betul? So this is the ball now. Okay. Now, mass dia berubah tak? Tak. Mass still the same. Now, what happened to the V? Final velocity. Final velocity simbol dia ialah V. Okay. Now, V. Berapa nilai V dia bagi kat situ? 3. Okay. 3 meter per second. Okay. Is it correct? We just write 3 meter per second? Or any changes in the direction? No. -3. So, yes. So you have to write down the sign negative. The negative sign. Why we need to write down the negative sign? Yes, because it is opposite direction. So velocity is the vector quantity. Velocity is the vector quantity, which is direction is important. Okay, you must check the direction. So if it is in opposite direction, then you have to put negative sign. Okay, now can you calculate for me the initial momentum, the final momentum, and the change of momentum. So initial momentum means that momentum dia ialah mass multiple with initial velocity. Okay, the final momentum means that the mass multiple with final velocity. Okay, and the change of the momentum maknanya final momentum minus initial momentum. Okay, what do we have here for A? Dah kira? Hana Inshira, have you done it? Hana Inshira, have you done it? Yeah. Kira teacher. Come on. Teacher nak yang mana? A ke B ke C? Semua. Kalau A tu 1.5 times 4. Lepas tu equals to 6 kilogram meter per second. Yes, very good. Okay, what about B? Kalau B 1.5 times -3. Yes. So you get
negative 4.5 kilogram meter per second. Yeah. Why negative sign? For the Sebab momentum? direction dia tukar. Yes. So maknanya ball itu bergerak in opposite direction. Okay? Alright. Kalau Now C. 6 minus negative 4.5. Okay. So in a change of momentum So you dapat 6 minus 4.5. Lepas tu dapat 10.5 kilogram meter per second. Yes, 10.5 kilogram meter per second. Okay. Alright, very good. Thank you, Anna. Okay, so everyone, boleh dapat ya? Okay, any questions so far? Is it clear? Is it clear? Yes, Woo! Okay, very good. Okay. Now, kita tengok principle of conservation of momentum. Okay. Principle of conservation of momentum. Ini ialah prinsip. Momentum tadi, just now momentum is the physical quantity. Quantity physics. But for the principle of conservation of momentum, ini adalah prinsip. Okay, so principle of conservation of momentum is the prinsip. Okay, dia tak sama dengan momentum ya. Momentum tadi tu ialah quantity physics. So principle of the conservation of momentum is the prinsip. So apa yang dikatakan dengan principle of conservation of momentum? Okay, in the closed system. Okay, the total momentum is equal to mana tadi? The total momentum of the system always fixed if there is atau the total momentum before collision is equal. Ni, the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision. Okay? Itu. Ini ni. The total momentum before collision equal with the total momentum after collision. Tapi ayat ni belum habis ya. Okay, as long as no external force acted on the system. Okay, so itu principle of conservation of momentum. Jika soalan tanya, state the principle of conservation of momentum, maka you kena jawab, okay, the total momentum before collision equal with the total momentum after collision. As long as no external force, tertinggal pula force. External force acted on the system, okay? So external force. External force. Okay, dapat ya? Boleh ulang semula everyone? Tolong on your microphone and state what is the principle of conservation of momentum. Okay, 3, 2, 1. Okay, tak boleh buat dengan serentak. Semuanya Okay, so total momentum before collision equal to total momentum after collision as long as no external force acted on the system. Okay, now saya nak tunjukkan dekat you all satu video. Okay, sekejap Stop sharing dulu. Okay.
Saya share screen dari sini. Mana saya nak share screen ni? Kejap. Oh ni. Okay, boleh nampak screen saya tak? Can you see the screen? Nampak. Okay, kejap Okay, boleh Right. Nampak. Law of conservation of momentum. Objective. To learn the law of conservation of momentum. Momentum is defined as the motion of the mass of an object. Because all objects have mass, any moving object will also have momentum. The law of conservation of momentum states that the total momentum of two or more objects acting upon one another will not change, provided there are no external forces acting on them. In other words, when two objects collide, their total momentum before the collision will be the same as the total momentum after the collision. Let's consider two cars of different masses, a bigger one, M1, and a smaller one, M2. Imagine the cars are moving in the same direction, but with different velocities, U1 and U2 respectively. Because momentum is the product of mass and velocity, the momentum of the bigger car can be expressed as M1 into U1, and the momentum of the smaller car can be expressed as M2 into U2. To determine the total momentum of both cars would be M1 U1 plus M2 U2. Now, let's imagine that our two cars are colliding. During the collision, the bigger car will exert a force F1 on the smaller car, and the smaller car will exert a force F2 on the bigger car. As a result of the collisions, the velocities of the cars will change. So, we'll represent those as V1 and V2. Force is the product of mass and acceleration. In our example of the collision, the force of the bigger car will be expressed as F1 is equal to M1 into V1 minus U1 by T, with T representing time. The force of the smaller car during the collision will be expressed as F2 is equal to M2 into V2 minus U2 by T. According to the Newton's third law, each action will have an action that is equal and opposite, meaning the forces can be expressed as F1 is equal to minus F2. Because both forces are equal and opposite, we can also write them as M1 into V1 minus U1 by T is equal to minus M2 into V2 minus U2 by T. We can cancel T, the common factor of time in the equation. M1 into V1 minus U1 is equal to minus M2 into V2 minus U2. The equation can then be simplified. M1 V1 minus M1 U1 is equal to minus M2 V2 plus M2 U2. And it can be written as M1 into V1 plus M2 into V2 is equal to M2 into U2 plus M1 into U1. From this equation, we can see the total momentum for both cars before and after the collision did not change but was conserved, thereby proving the law of conservation of momentum. Summary. The law of conservation of momentum states that the total momentum of two or more objects acting upon each other does not change, provided no external forces act upon them. Okay. So, sekejap Types
Law of conservation. Okay, yang ini kalau you tengok tadi bila melibatkan conservation of momentum, okay, dia adalah apabila objek itu berlanggar. Okay, dalam situasi pelanggaran. That's why tadi total momentum before collision equal to total momentum after collision. Okay, kalau you tengok dekat sini dua objek ni iaitu bola golf pula. Bola apa ni? Bola tenis. Okay, so dia menuju antara satu sama lain. So dua-dua ni, bola hijau dan bola merah ni dia ada momentum. Jadi bila dia sebelum berlanggar, ni kan, yang sebelum berlanggar ni, mana sebelum berlanggar? Ni. Ini dia ada dia punya momentum dan bola merah pun ada momentum dia. Bila dia hit together, dia berlanggar macam tu. So selepas pelanggaran tu kita boleh kira juga dia punya momentum. So jumlah momentum dia mesti sama. Okay, sama juga macam dalam kes pelanggaran kereta ni So jisim yang pertama M1 untuk kereta yang besar, M2 untuk kereta yang kecil. Okay, dua-dua ni belum berlanggar. So kita akan dapati nilai U1 untuk kereta merah ni. Dan U2 untuk kereta kecil ni. Okay, kenapa pakai U? Kenapa pakai U? Initial velocity. Inertial velocity. Betul? So kereta merah U1 sebab inertial velocity dia sebelum pelanggaran. Okay, dan U2 untuk kereta bronze ini sebab dia sebelum pelanggaran. So inertial velocity. Okay, so sama arah Okay, so dia bergerak. Kemudian apabila berlaku pelanggaran, okay ini momentum dia. Momentum sebelum pelanggaran. M1 darab U1. Betul? Itu ialah total momentum untuk kereta merah sebelum pelanggaran. Betul tak? Okey, kemudian untuk kereta yang satu lagi M2 darab U2. Betul? Betul? Okey, so M1 U1 momentum kereta merah sebelum pelanggaran. M2 U2 adalah momentum kereta bronze sebelum pelanggaran. Tadi statement untuk conservation of momentum dia cakap apa? Total momentum Before collision. before collision. Jadi momentum kereta merah sebelum pelanggaran, momentum kereta bronze sebelum pelanggaran. Okay, total momentum dia kita nak kira macam mana? Tambah dua-dua. Yes, M1 times U1 plus M2 times U2. Dapatlah total momentum before collision. Faham? Faham? Boleh dapat tak? Faham. Okay, so you tambahkan ni. Momentum kereta merah sebelum pelanggaran tambah dengan momentum kereta bronze sebelum pelanggaran. So dapatlah total momentum before collision. Faham? Okay. So selepas dia berlanggar, ada tak momentum? Ni nampak. M1 plus U1. M1 U1 plus M2 U2. Dapat So dia berlanggar. Boom. Berlanggar. Okay. Ini bila berlanggar maknanya selepas pelanggaran dia akan bergerak. Okay, abaikan yang F1 ni. Saya nak yang ni kejap. Okay, sekejap Sekejap. Okay, yang ni. Okay, yang ini tadi. Boleh nampak ke saya punya ni? Okay, yang ni tadi, yang sebelum pelanggaran nampak? Before collision. Oh, dia terbalik ni. Dia terbalik. Sepatutnya M1 U1, M2 U2. Dia salah tulis. Boleh tak? Salah tulis Tu yang V, bukan V ini U. M1 U1 plus M2 U2. Okay, equal to M2 V2 plus M1 V1. Okay, so yang ini dia terbalik. Final velocity ni initial velocity terbalik. Sepatutnya yang belakang ni dekat depan, yang depan ni dekat belakang. Sama je maksudnya. Yang ini dia kata total momentum after collision equal to total momentum after before collision. Faham tak?
Ada soalan? Ada soalan? Selepas collision, both of the cars moving. Okay, so each cars have final velocity, which is red car tadi V1 dia punya final velocity. Okay, bronze car V2 dia punya final velocity. Jadi momentum kereta selepas pelanggaran M1 V1. Betul? Momentum kereta bronze selepas pelanggaran M2 V2. Itu dapat tak? Jadi nak cari total momentum after collision M1 V1 yang ni tambahkan dengan M2 V2. Yang ini. Ni. Ni. Faham ke tak? So persamaan dia adalah yang inilah. Inilah persamaan untuk principle of conservation of momentum tu. Okay, dapat Boleh ya? Teacher, Ya, ada soalan. jadi apa Lisa. maksud no external force active? Okay, Kalau thank ada you. baru dia berubah. Okay, so principle of conservation of momentum ini hanya terpakai apabila dia melibatkan dua kereta ni saja. So maksudnya sebelum pelanggaran, kereta yang terlibat ialah kereta merah ni dengan kereta bronze ni. Betul tak? Betul tak? Betul tak? Dua kenderaan ni saja terlibat. Betul tak? So sebelum dan selepas pelanggaran, dua kereta ini sahaja terlibat. Okey. Contohnya external force. Tiba-tiba bila dua kereta ni berlanggar, tiba-tiba ada sebiji kapal terbang daripada atas jatuh menghempap kereta warna coklat. Jadi, principle of conservation of momentum dalam kes kapal terbang jatuh menghempap kereta bronze tadi tidak boleh dipakai. Maknanya principle of conservation of momentum ni dah tak boleh digunakan sebab ada external force, which is kapal terbang yang satu lagi tu tiba-tiba jatuh. Sedangkan sistem asalnya hanya melibatkan dua kenderaan sahaja. Tiba-tiba ada kenderaan lain pula yang menghempap. So dah jadi tiga kenderaan. So itu tidak melibatkan principle of conservation of momentum. So principle of conservation of momentum tidak boleh digunakan. Okey, contoh lagi satu, kemalangan jalan raya antara motosikal dengan sebuah lori. Okey, motosikal hentam lori tu. So dua kenderaan terlibat, motosikal dan lori, betul? Tiba-tiba selepas pelanggaran tu motosikal tadi tu dilanggar pula oleh sebuah bas. Jadi boleh pakai tak principle of conservation of momentum ni? Tak boleh. Apa maksud tak boleh pakai? Maknanya total momentum before collision sudah tidak sama lagi dengan total momentum selepas collision. Faham tak? Okay, sebab prinsip ini dia kata total momentum before collision adalah sama nilai dia dengan total momentum after collision. Okay? Dapat? Okay, faham Okay, saya tutup dulu yang ni. Mana dah tadi saya? Sini. Okay, saya stop sharing dulu. Okay, so kita tengok pula yang ini. Okay, balik semula kepada modul tadi. Okay, right. Okay, ini ialah types of collision. Okay, jenis-jenis pelanggaran. So untuk principle of conservation of momentum ini, situasi yang terlibat adalah perlanggaran, collision. Okay, so melibatkan dua objek yang berlanggar. So, collision ni ada dua jenis ya. Satu anelastic dan satu lagi elastic. Kalau untuk elastic collision, okay, so selepas pelanggaran, objek move separately. Okay, nanti saya akan tunjukkan apa yang dimaksudkan object move separately. Cuma you catat je dekat situ Untuk elastic collision, object move separately selepas pelanggaran. Okay, anelastic collision, object move together.
Okay. So object move together. Move atau stick. Move atau stick together. Faham tak? So an elastic collision, pelanggaran an elastic bermaksud selepas pelanggaran both object melekat atau stick together atau move together atau diseret sekali. Itu maksud an elastic collision. Faham tak maksudnya? Pernah tak you tengok kenderaan apabila berlanggar, contohnya lorry trailer collide with the motorcycle and then the motorcycle itu terseret 5 km with the trailer. Pernah dengar tak? Kan? Pernah. Diseret sekali. So bila both object move together ataupun stick together, itu ialah an elastic collision. Okay, dapat ya? Okay, elastic collision ialah when the collision happens, okay, after the collision both object move separately. So kenderaan itu tidak melekat. Satu bergerak separately. Okay, boleh faham ya? Okay. Okay, so kita tengok ini yang tadilah pelanggaran an elastic, iaitu pelanggaran an elastic ialah pelanggaran apa tadi? Melekat ke tak melekat? Melekat. Pelanggaran yang melekat sekali. Okey. So you tengok sini untuk gambar yang pertama ni. Okey, M1 mass 1 before collision this one before collision. Okey, M1 U1 initial velocity untuk objek yang besar ni. M2 U2, betul? So total momentum dia you akan dapat M1 U1 tambah M2 U2 ni. Nampak tak? M1 U1 tambah M2 U2. Itu ialah total momentum before collision. Betul? Okey. Sekarang, selepas pelanggaran. Ni. Selepas pelanggaran, M1 dia punya velocity V1. M2 dia punya velocity V2. Betul? Okey, jadi total momentum after collision kita akan dapati M1 V1 tambah M2 V2. Ini dapat. Ini dapat total momentum after collision. Okey. So inilah pesan untuk principle of conservation of momentum tu. Di mana total momentum before collision adalah equal. Sama dengan total momentum after collision. Tetapi disebabkan pelanggaran ini adalah an elastic. An elastic tadi melekat sekali, betul? Bila dia melekat sekali, velocity dia akan sama. Jadi V dia ni, yang V1 dengan V2 ini adalah sama. Jadi saya keluarkan dia sebagai V. Nampak? Jadilah formula untuk an elastic collision adalah M1U1 plus M2U2 equal to V M1 plus M2. Okay. Dapat? Dapat ya? Ini adalah an elastic collision. Any question? Any question? Alia, Misha, are you okay with it? Yes, teacher. Okay, very good Dapat ya? Okay, baik. Ada contoh tak untuk an elastic ni? Okay. This one. Example 3. A trolley of mass 1 kg moving with a velocity of 6 meter per second collide with the stationary trolley mass 3 kg. After collision, they stick together with a common velocity. So, kita nak tahu dia adalah pelanggaran elastik atau anelastik macam mana? Nuha Afika. Macam mana kita nak tahu dia adalah elastic collision or anelastic collision?
Dalam soalan ni dia in elastic collision sebab dia stick together. Yes, statement in the question. We can detect the collision whereas it is the anelastic or elastic collision by read the statement in the question. Okay, so now we know it is an elastic collision. So formula untuk an elastic collision ialah apa tadi? Apa formula dia? M1, M1 plus U1 1U1 plus plus M2 M2U2 plus equal to V. M. M1 plus M2. M2. Betul? Ini formula dia kan? Sekarang soalan nak tanya apa? Common velocity, betul? So common velocity tu yang mana? Yang ini. Faham tak? Okay, so lukiskan dulu sebab dia melibatkan arah yang berbeza. Okay, now I want you to draw. Okay, kita lukis dalam bentuk bola je lah, senang. Okay, troli tu kita lukiskan sebagai bola, 1 biji. Okay, so mass dia 1 kg, betul? So 1 kg. Okay, so dia bergerak. Kita assume dia bergerak ke kanan. Okay, so 6 meter per second. Okay, kemudian dia kata moving with a velocity collide with a stationary trolley. So stationary trolley kat sini satu. Bila stationary trolley, mass dia 3 kg kan? Okay, now U dia berapa? 0. 0. Betul. 0 meter per second. Okay? Betul? So berlanggar. Boom. Kat sini. Dia pun berlanggar. Okay. Bila dia berlanggar, selepas pelanggaran dia move together. Betul tak? So dia akan move together macam ni. Okay? So, okay, yang ni saya colourkan warna lain lah. Okay, yang ni M1. Yang ni objek yang satu lah. Ni satu. Okay. Right? Now, apa kita nak tahu? Berapa nilai V dia? So, dia akan bergerak sekali. Betul tak? Dia akan bergerak bersama. Okay, so V, dia akan bergerak sekali. V. Betul? So, sini 1 kg. Sini ialah 3 kg. Faham tak? Faham tak? Faham tak gambar ni? Faham. Okay, now I want you to calculate what is the value of the common velocity. Okay, buat sekarang. Tulis terus dekat example 3 tu. Kira. So, berapa V? 1.5. 1.5 Unit. Meter per second. Meter per second. Faham? Okay, let's say you kira. Suddenly you dapat velocity dia nilai negatif. What does it means? If suddenly you calculate, you get negative sign. This one is positive sign kan? 1.4 or 1.5 meter per second. Okay, now look at the diagram again. So kita assumekan moving to the right is positive, betul tak? Betul tak? Moving to the right is positive kan? Tapi tiba-tiba kita dapat nilai V dia negatif. Maksudnya apa? Dia bergerak ke kiri. Yes, very good. Yes, dia moving in opposite direction. Tapi now our answer is positive kan? Maksudnya betul tak V dia tu bergerak ke kanan? Betul. Yeah, the common velocity moving to the right. Okay, faham ya? Faham ya?
Boleh eh? Boleh. Okay, very good. Boleh. Okay, now example 4. Okay, look at example 4. A man mass 60 kg runs towards a trolley of mass 30 kg, move with a velocity of 3 meter per second. Okay, what is the difference between example 3 and example 4? Example 3 tadi, satu lagi objek is stationary, betul? Betul. Now both object moving. Both object moving. Okay. So ini lepas tu dia kata diagram B shows the man suddenly jump into the trolley and move together with a common velocity of 7 meter per second. What is the velocity of the man before collision? Okay, so saya nak you buat dulu, tuliskan dulu formula. Ni dia punya diagram. Okay, tuliskan dulu dia punya formula. Lepas tu soalan minta cari initial velocity of the man. Maksudnya dia nak cari U. U apa? U1. Yes, dia nak cari U1. Okay, please calculate now. Cinta, I want you afterwards, you yang explain nanti ya. Okay, do it now. Cinta, you kira dulu. Lepas tu baru I ask you. Cinta. Okay, Cinta, have you done it? Belum teacher. Rafiza, have you done it? Yes. Okay, look at your calculation step with mine. Is it same? Sama. Okay. Right, Cinta, have you done it? Dah teacher. Dah? Dah. Okay, what is your answer? You want? Sekejap eh. Dapat berapa, Cinta? 9. Yes, 9 apa? 9 ekor ayam, 9 ekor 9 Jaws. per second. Yes, 9 meter per second. Okay, girls. Did your answer equal with me? Yes. Okay, yang lain semua dapat ya? Okay, very good. So this one is an elastic collision. Okay, so any question? Boleh faham ya? Boleh faham ya? Okay, very good. Okay, so now we move to elastic collision.
Elastic collision. So elastic collision tadi kalau you perasan kita tengok tadi video tu yang pakai bola tu, bukan yang kereta, yang bola tu, bola tenis tadi tu. Ingat lagi tak video tadi tu? Bola tenis tadi tu selepas dia berlanggar dia bergerak berasingan. Ingat tak tadi? Ingat. Macam kereta tadi dia langgar dia bergerak sekali kan? Okay, yang bola tenis tadi dia langgar, dia bergerak berasingan. Okay, so elastic collision, dia akan bergerak berasingan, moving separate and different velocity. Okay, so dia bergerak secara berasingan dan velocity dia also different. Okay, so kita nak tengok macam mana formula dia. Okay, this one before collision, so dia akan dapat M1U1 plus M2U2, betul? Dan after collision, dia akan dapat M1V1 plus M2V2, betul tak? Betul tak? This one. Kan? So, untuk yang after collision ni, M1V1, M2V2. So, V1 dengan V2 ni, adakah dia sama? Tak sama. Jadi, boleh tak kita keluarkan V? Tak boleh. So, the formula maintain M1U1 plus M2U2 equal to M1V1 plus M2V2. Faham? Kalau yang tadi and elastic, kita keluarkan nilai V dia, betul? Betul tak? Okay, so untuk elastic, we don't have to take out the V because both object moving separately. So the value of V is different. So this is the formula So kita pakai formula ni. Semua sekali ni formula dia. Kita ambil. Okay, boleh Ada soalan setakat ni? Ada soalan setakat ni? So this is all the formula. Ini formula dia kita pakai. Okay, baik. So now kita tengok example 5. A trolley of mass 2 kg. Ni tak ada a mass trolley ni tak ada. Okay. A trolley of mass 2 kg moving with a velocity 0.6 meter per second collide with a stationary trolley with mass 1 kg. After collision, trolley of mass 2 kg moving with a velocity 0.2 meter per second. What is the velocity of the trolley of mass 1 kg after collision? So, kita dekat mana yang kita tahu dia adalah elastic collision? Moving with velocity 0.2 meter per second. Dia kata after collision, the trolley of mass 2 kg moving with a velocity of 0.2 meter per second. So dia tanya what is the velocity of the trolley of mass 1 kg after collision. Okay, so that kita menganggap dia moving separately. So, tolong kirakan. Formula apa kita nak pakai, Almas? M1U1 plus MU2 equals to M1V1 plus M2V2. Yes, very good. Okay, semua kira. Amira mana Amira? Amira 4S. Amira, where are you? Mana si Amira? Amira si kecil tu. Saya ke teacher? Yelah Amira Alia. Yeah. How are you? Are you okay with what we have learned today? Okay. Are you understand? Okay, understand. Amira, okay. I want you to complete the example 5 and then you explain to me. Teacher, initial dia sama teacher. Macam mana? Initial dia sama teacher. Initial? Which one? Initial 1 kg dengan 2 kg.
Okay, troli yang pertama 2 kg, troli yang kedua 1 kg Almas. Apa masalah dia? Initial velocity M2 tu sama dengan M1 tu. Kan dia tulis kat situ stationary trolley, Almas. Apa maksud stationary trolley? Almas! Stationary trolley. What is the meaning of stationary trolley? Means that the velocity? Zero. Yoo-hoo! Zero. Yes! Zero. Zero. Okay, be careful with the statement in the question here. Kalau dia kata stationary means that U dia kosong lah. Mira, have you done it? Yes. Okay. So, M1 berapa? M1 2. Okay. U 0.6 kan? Plus 1, 0. Betul? Betul. Okay. Equal to 2. V1 dia bagi berapa? 0.2 2. Okay. Plus 1 V2. Betul? Betul. Okay. So, after that, 2 times 0.6 berapa you dapat, Amira? 1.2. 1.2 equal to 2 times 0.2? 0.4. Berapa? 0.4. 0.4 plus V2. Okay? So, V2 equal to 1.2 minus 0.4. Is it? Betul. Okay. So, that you dapat berapa V2? 0.8 meter per second. Yes. Okay. V2 equal to 0.8 meter per second. Any question? Any question so far? Arisha, Alisa, is there any question you want to ask? Tak ada teacher. Okay, siapa lagi yang ada di sini? Ani Sofia, where are you? Ani Sofia, okay. Ayu Nazira. Ayu Nazira Balkish. Yes, teacher. Yeah, how is it? Are you with me? Are you following us? Yes. Okay, baik. Yes. Okay, settle untuk elastic collision ini. Okay, so ada lagi tak? Okay, dah habis kat situ. Okay. Kita tengok example 6. Bowling. Okay, example 6. Diagram A shows bowling ball mass 5 kg move with a velocity 6 meter per second towards a stationary bowling pin mass of 1.5 kg. Okay, diagram B shows the bowling pin move with velocity 2 meter per second after collision. Okay, dapat situasi dia? Dapat situasi dia? Okay, dia bagi bowling pin move with 2 meter per second. So bowling ball dia tak bagi berapa dia punya velocity final. Okay, so the question is determine the velocity of the bowling ball after the collision and the direction of the bowling ball after the collision. Okay, so 3 minutes. 3 minutes, do it now.
Rafiza, are you done? Teacher, yang B ni macam mana? Yang A dapat A, you dapat berapa? V1 dia? 5.4 Unit? meter per second. Yes. Okay, what is our assumption about the direction of the velocity? Positive means that Tak change direction. moving, biasanya assumption kita to the right is the positive kan? Betul tak? Positive means that object move to the right. Okay, now kita dapat V1 dia adalah negative or positive? Positif. Positive means that bowling ball tu moving ke arah mana? Kanan. To the right. To the right. So, answer B. Bowling ball moving to the right. Moving to the right. Okay, faham? If our assumption, okay, let's say our assumption said that moving to the left is positive. Moving to the left is positive. Now kita dapat 5.4 ni maksudnya dia akan bergerak ke kiri lah. Tapi kalau assumption kita tu kata kita opposite direction, kita kata move to the left tu ialah positif, maka you akan dapat nilai negatif nanti. Dia akan dapat jawapan lain lah. Faham tak? Dia based on our assumption. Dia tak kisah. Maksudnya you stick. Kalau you kata kanan tu ialah positif, so you stick with the right is positive. Kalau you kata negative sign tu adalah for left, so left lah. Kalau you kata yang kanan tu ialah negatif, then you akan dapat jawapan dia negatif juga. Faham ya? So the sign is based on your assumption. The positive or negative tu ialah depends on your assumption. So that now kita pegang kepada satu lah. Ke kanan adalah positif. Okay? Faham? Is it clear? Yeah. Yes. Okay, alright. Okay. So kita ada lagi satu situasi iaitu explosion. Boleh? Boleh lagi kita sambung ni? Boleh lagi kita sambung ni? Okay, explosion. Boleh. Okay, explosion ialah letupan. Okay, letupan contoh saya bagi ialah ni saya tak ambil yang ni lah, saya ambil pistol. Okay, pistol. Saya bagi contoh pistol. Pistol. Okay, this is the pistol. Okay, dalam pistol ni dia ada bullet. Okay, boleh nampak tak? Okay, ini situasinya before collision. Okay, so selepas letupan maknanya pistol ni dia akan recoil ke belakang sebab dia ada sentakan. You pernah tengok cerita cowboy? Pernah tengok cerita cowboy tak? Kalau dia tembak, tiba-tiba dengan dia yang menembak tu terpelanting ke belakang. Betul? Betul. Pernah tengok cerita cowboy? Okay. So itu kita panggil sebagai recoil. Dia teranjak ke belakang. Itu kita panggil sebagai recoil. Maknanya pistol ni dia akan recoil, maknanya dia moving backwards. Okay, so bullet pula akan bergerak ke arah mana? Bullet. Ke depan. Dia akan bergerak ke depan. Betul? Nampak tak? Bila ni after collision So this one is after collision. Okay, so now you tengok. Before collision, okay, saya katakan pistol tu sebagai M1. So M1. Betul tak? So sekarang ni before collision, dua-dua pistol dan juga bullet ni bergerak ke tak bergerak? Tak Tidak bergerak. Jadi pistol tu velocity dia pun kosong. Betul? Dan bullet saya letakkan dia M2. Okay? Dan juga tidak bergerak. Betul tak? So dia akan jadi kosong. Betul? Betul tak? Before explosion. Jadi total M1 darat kosong. M1 darat kosong. Sini dapat kosong. Betul? Tambah dengan M2 darat kosong.
pun dapat kosong. Betul? Okey. Sama dengan equal to, okey, bila recall, dia ada hal laju, ada velocity tak? Adalah kan? So, Ya. M1 negatif V1. Faham tak kenapa dia negatif? Faham. Faham tak kenapa dia negatif? Opposite Sebab pistol tu bergerak opposite direction. Betul? Kita assume tadi ke kanan yang positif, betul? Jadi bila dia recoil, dia akan moving to the left. So that kita dapat negatif. Okay. Plus. Okay. M2 positif. V2. Nampak? Faham tak ni? Faham. Okey. Jadi sekarang, Faham, jadi sekarang yang before collision kita dapat total dia 0 sama dengan negatif M1 V1 plus M2 V2. Betul? Betul? Kan? Betul. Jadi yang M1 V1 ni kalau saya bawa dia ke depan, dia akan jadi positif tak? Tak muat pula saya nak tulis ni. Okay, saya ni kan kejap So, saya padam ni kejap. Alamak, tak lekat lah. Okay, so dia akan dapat, saya bawa dia ke depan, so dia akan jadi M1 V1 equal to M2 V2. Nampak? Nampak tak? Dia dah tak ada dah U. Dia pakai V sahaja. Final velocity. M1 V1 equal to M2 V2. Faham? So inilah formula dia. Untuk explosion. M1 V1 sama dengan M2 V2. Yang warna purple ni untuk siapa? Untuk Yang pistol. warna purple. Yes. Yang warna hijau ni Betul. untuk siapa? Perlu. Untuk Balloon. bullet. Okey. Dapat? Faham ya? So formula dia berubah kan? M1 V1 equal to M2 V2. Kalau untuk formula collision tadi, and elastic dengan elastic collision, dia ada nilai initial velocity. Betul? Tapi untuk pistol punya explosion ni, dia tidak ada initial. Sebab initial dia 0 tadi. Tidak bergerak kan? Jadi formula dia M1 V1 equal to M2 V2. Okay dapat? Okay, very good. Alright, now kita tengok contoh. Ni formula dia Okay, now kita tengok contoh. Example 7. Okay, diagram shows a bullet mass 0.05 kg shot out from a gun of mass 1.5 kg. Recoil velocity of the gun is 2 meter per second. Okay, calculate the velocity of the bullet after explosion. Okay, jadi apa kita nak tulis? Kalau you tengok dekat sini, before explosion, kosong. Betul? Sama dengan, okay, untuk gun, M1, negative 2. Betul tak? Betul tak? Betul tak negative 2? Betul. Okay. Betul. Tambah M2. Bullet dia bagi tak? Bullet dia tak bagi Dia tak bagi. So V2. Betul? Kan? Jadi formula you akan dapat M1 darab dengan 2 equal to M2 V2. Betul? So M1 tadi berapa untuk gun? 1.5. 1.5. 1.5. So 1.5 times 2 equal to 0.05 V2. Kira berapa V2? 60 meter per second. 60 meter per second.
Betul? Betul. Izzati macam tak faham je tu Izzati. Faham ke tak tu Izzati? Berkerut je tu. Any question you want to ask? Apa dia? Kenapa yang yang 0.05 ni kenapa bukan bullet punya teacher, tapi ayat dia yang kat sini dia kata 0.05 kg is shot out from a gun of mass 1.5 kg. Tu tak faham apa maksud ayat tu. Okey Izzati, sekarang ni M1 ni untuk siapa? Untuk pistol, M2 untuk siapa? untuk bullet. Bullet lah. 0.05 tu kan untuk bullet. Faham tak? Okay. So saya tak tulis formula dia. Sorry lupa. Okay, so formula dia tadi ialah M1V1 sama dengan M2V2. Itu kan formula dia kan? Betul? Faham? So you dapat 60 meter per second. Teacher, kalau contoh dia minta initial, tak payah tunjuk jalan kira, tulis kosong kan? Okay, kalau you nak tulis pun boleh. Tak ada masalah. Cuma sebab formula dia kan M1V1 sama dengan M2V2. Mana ada kosong dah dekat situ. Dia terus ambil yang opposite tu kan? Nampak tak? M1V1, M2V2. Dia terus ambil final velocity. Dia tak ada initial. Initial tu kosong sebenarnya. Sebab tu saya tulis step yang pertama tu kosong equal to M1 negative 2 plus M2V2. Yang tu saya tunjukkan macam mana dia dapat kosong lah. Okay? So kalau you terus follow the formula, you salin je terus M1V1 equal to M2V2, then you terus masukkan saja dalam formula. Alright, boleh? Okay, now saya nak tanya you all. Kenapa kita tahu tadi V2 dia ni berapa tadi? Kita dapat 60 kan? 60 meter per second. Betul? Betul tak? Okay. Kenapa yang recall, dia punya recall tu nilai dia kecil? 2 meter per second aja. Kenapa nilai recall dia kecil? Sedangkan bullet recall dia besar. Kan jumlah momentum mesti sama. Gun ni berapa mass dia? 1.5 Sebab ada external force yang teacher. Tak, mana ada external force. Conservation of momentum mana ada. Conservation of momentum tak boleh ada external force. Sekarang ni yang terlibat hanya bullet dan juga pistol. 2 je. Kan? 2 je objek. Mana ada benda lain. So tak ada siapa yang kacau. So the system ini adalah melibatkan 2 saja. Bullet and the pistol. So dia masih lagi conserve. Conservation of momentum tu berlaku. Cuma soalan saya, kenapa recall 2 meter per second? Kecil sangat berbanding dengan bullet 60 meter per second. Sedangkan momentum dia sepatutnya sama. M1V1 mesti sama dengan M2V2. Jumlah momentum untuk pistol yang recoil mesti sama dengan jumlah momentum untuk bullet. Sebab mass pistol tu lagi besar teacher. Yes! Excellent answer from Nur Ain. Thank you very much. 1.5 times 2 sama tak dengan 60 times 0.05? Sama. Sama tak? 1.5 times 2 dapat berapa Fazliana? Dapat 3. Dapat 3 kan? Okay, Zafrin, 60 times 0.05 dapat berapa Zafrin? Dapat 3 juga. Dapat 3 juga. Betul tak? Jadi dua-dua tu dapat sama. Cuma beza dia sebab gun dia punya mass besar. Bila mass dia besar, dia kena darab dengan velocity yang kecil. Baru dapat 3. Ni. Betul tak? Manakala untuk bullet, jisim dia kecil. Jadi dia kena darab dengan velocity yang besar. Baru dapat 3. You faham tak maksudnya? You faham tak maksud saya? Faham. Okay? That's why kenapa bila kita menembak tu, kita tak pernah lah menembak So bila you shot the pistol, the gun, you akan ada rasa impact ke belakang tetapi dalam nilai yang kecil. Velocity dia. Because of your mass tu dah besar. Sama macam satu lagi ialah bomber.
fireman. Fireman kan dia pakai pipe yang besar untuk padam air api kan? Perasan tak? Dia pakai pipe yang besar yang pipe bomba tu. Tahu kan pipe bomba tu? Yang pakai salur besar tu. Velocity air yang keluar tu adalah sangat besar. So sepatutnya dia akan tertendang ke belakang juga. Fireman tu akan ada recoil ke belakang. Tapi nilai dia kecil. Sebab jisim dia adalah besar. So air yang keluar adalah laju. Air tu sama macam bulat lah. Air yang keluar daripada fireman pipe tu adalah ibarat macam bulat. Okay? So wire pipe tu adalah ibarat macam gun. Okay. Faham ya? Boleh? Boleh Boleh. Teacher nak tanya. Okay. So ya Teacher nak silakan. tanya. Boleh ke kalau kita letak bullet tu dekat tempat M1V1? Maksudnya nanti kita Bullet. akan dapat. Boleh. Tapi you akan dapat negatif. Nanti final answer dapat V1. Based on your assumption, kalau you kata V1 tu adalah bulat, V1 adalah bulat, maka M1 tu adalah untuk bulat lah. So formula tak berubah, sama je. Formula dia tetap sama. Okay, Fatin? Alright. Okay. Right. Okay, the last one. Example 8. Okay, a boy of mass 60 kg and a girl of mass 40 kg stand facing each other on a skating ring. Okay, the girl pushes the boy and he move backward at 2 meter per second. What is the girl's velocity? So you boleh bayangkan tak situasi dia macam mana? Ni budak lelaki atas skateboard. Ui, uduhnya lukisan saya. Okay, so dia 60 kg. Okay, facing each other So ni perempuan. Skating board. Okay, berapa jisim dia? 40 kg. Facing each other. The girl push the boy and he move backward. So maksudnya seorang bergerak ke sini, seorang bergerak ke sini. Ini sebelum collision. Okay, faham tak? Selepas collision, okay, so budak lelaki tu akan bergerak ke belakang. So maknanya perempuan ni tolak dia. Mana saya punya ni? Tak bersentuh pula. Okay, ni. Okay. So dia bergerak, budak lelaki ni akan bergerak ke belakang. So yang perempuan ni pun sama lah. Arah dia ke sini juga. Okay, so dia nak tahu berapa V2 ni. Okay, so untuk budak lelaki ni, dia punya velocity adalah negatif 2 meter per second. Okay, faham tak situasi dia? Faham. Faham. Okay, so maknanya yang situasi sebelum ni, dua-dua ni velocity dia kosong. Tak bergerak. Okay. Faham ke tak situasi ni? So direction of the girl ni saya tak tahu berapa. So saya padam dulu. Kita kira dulu berapa. So maknanya sebelum pelanggaran berapa dia punya total momentum? Fazliana? 0 kan? Betul? Okay. So selepas pelanggaran 60 times backwards kan? So negative 2. Betul? Betul? Tambah yang budak perempuan ni berapa jisim dia? 40 40. 40 V2. Betul? Jadi kita bawa ke depan. So 60 times 2 equal to 40 V2. Kan? So dapat berapa Fatin? V2? 3 meter per second. Yeah, so 120 divide by 40. So dapat berapa tadi Fatin?
meter per second. 30 3 Meter meter per second. oh sorry 3 meter. 3 teacher. Okay. 3 meter per second. Okay, dapat. Okay, faham ya? Faham. Okay, very good. Teacher, Yes, Rafiza. negatif 2 tu dia tak jadi positif ke? Sebab tadi kan M1 negatif V1. So dia punya V1 kan dah negatif. Negatif tak jadi positif eh? Negatif. Ni formula yang ni. 60 times 2 tu bukan positif tu. Ni. Yang Ni kan first line. negatif. First line, yang this one. Yang 0 Yang ni ke? equals to C times negatif 2. Ni ke? Ah, Sebab ini formula saya belum masukkan dia dalam formula lagi. Yang ini ialah situation dia. Ni nampak? Ada kosong ni. Kosong ni before collision. 0. Equal to selepas collision dia opposite direction kan? Step yang kedua baru dia jadi positif sebab saya pindahkan dia. So yang ini adalah M1V1 sama dengan M2V2. Faham tak? Saya tunjukkan step yang pertama tu sebelum formula sebab saya nak you nampak nilai negatif tu datang dari mana. That's the purpose I write down 0 equal to 60 times negative 2 plus 40 V2. Okay? I want to show you where is the negative sign come from. Sebab dia opposite. Dia bergerak tadi tu adalah backwards kan? Lepas tu barulah saya buat step yang kedua. Itu baru kita masukkan dalam formula. Dia dapat M1V1 sama dengan M2V2. Kalau you terus gunakan M1V1, M2V2, you tak nampak sebab dia terus jadi positif 2. Nampak tak? You terus darab 60 times 2 kan? Sedangkan dia bergerak backwards. Saya tak nak you keliru dekat situ. Okay, Rafiza? Okay okay. Boleh Okay, so Teacher, apa lagi? Ya. potong markah ke kalau kita tak buat first step tu? Tak ada masalah. Ini sebab kita belajar. I want you to understand why the negative sign to come. Okay, so kenapa tiba-tiba dia hilang? Kalau you terus nak mulakan dengan M1V1 sama dengan M2V2, you terus buat gantian nilai, tak ada masalah. Boleh. But since we are learning right now, so I want you to know, okay, why there is a negative in this calculation. Okay, boleh ya? Okay. So yang ini adalah application. Okay. So yang ini you kena ambil tahu juga tentang elastic collision dengan inelastic collision ni. Okay, so dia punya kinetic energy not conserve bila n elastic ya. Ni kena tahu, kena tahu. Kinetic energy dia tidak conserve. Sebab bila n elastic collision dia akan melekat sekali. Bila dia melekat sekali, jisim bertambah maka geseran juga akan bertambah. Jadi dia punya hal laju tak akan sama. Kinetic energy dia sebelum dan selepas pelanggaran tidak sama. Tapi kalau untuk elastic collision, total amount kinetic energy dia adalah sama. Maknanya kinetic energy sebelum pelanggaran adalah equal with the total kinetic energy selepas pelanggaran. Okay? So ni you kena tengok lah. Okay, kemudian total momentum conserve, total energy conserve, total mass juga conserve. Untuk sebelum dan selepas pelanggaran. Yang berbeza hanya kinetic energy sahaja. Okay, yang lain semua sama. Total momentum dia sama, total energy dia sama, total mass dia juga adalah sama. Yang berbeza hanyalah kinetic energy sahaja. Kinetic energy untuk an elastic tidak conserve. Maksud tidak conserve ialah tidak diabadikan. Bila tidak diabadikan maknanya jumlah dia tidak sama. Sebelum pelanggaran dan selepas pelanggaran. Okay, boleh ya? So untuk application of the principle of conservation of momentum ni, kita ada pelancaran roket semualah. Okay, so ni you boleh baca sendiri ya. Untuk rocket engine, jet engine, okay.
Ni apa lagi yang ada kat sini? Different dia. Okay, so saya rasa yang tu you boleh tengok sendiri. Okay, so now we boleh pergi kepada tutorial 5 lah. So this is your homework ya. So you can do it. Sebab kita ada masa yang lama untuk you complete the tutorial. Okay. So due date dia saya bagi 1 week juga untuk you complete it. All of them. Okay, boleh ya? Right. Satu lagi saya nak tunjukkan tentang Newton Cradle. Pernah dengar tak Newton Cradle? Newton Cradle ni dia juga adalah application untuk conservation of momentum. Sekejap saya tunjukkan sikit sebelum kita dismiss. Boleh ke? Is it okay with you? I want to show you last Boleh. Boleh teacher. okay. Last apa tu last video. Okay, sekejap. Okay, tengok kat mana conservation of momentum dia? Saya ulang sekali lagi. Okay, tengok betul-betul. Kita tak nampak. Ya? Tak ada Tak nampak screen. Oh, tak nampak. Okay, sorry. Nampak dah? Ada Okay. Device is called Newton's Cradle. It has 5 identical metal spheres suspended like pendulums. The motion and interactions involved seem to be obvious. Obvious until you attempt to explain what is actually going on here. There is something odd about the behavior of this system. Okay. So Newton Sorry, bateri iPad saya habis. Okay, so you tengok tadi Newton Cradle ni kalau kita tengok kat mana principle of conservation dia? Girls. You tengok Okay, bola yang pertama tu kita This hentam interesting dia. device is called Newton's Cradle. It has 5 identical metal spheres suspended like pendulums. Okay. Alright. Okay, you tengok bila dia hentam bola yang pertama ni, nampak tak yang kat sebelah kiri sekali tu dia akan bergerak sekali. Sama jauh dengan velocity yang pertama. Bola yang pertama tadi. Tengok sekali lagi. Okay, so ini ialah sebelum pelanggaran. Okay, lepas tu bila dia lepaskan, kinetic energy tu akan berpindah dan dia akan, yang akhir sekali tu akan bergerak sama jauh dengan bola pertama yang hentam dia. Bergerak ke tak ni? Tu. Okay, nampak tak? So, prinsip conservation of momentum dia ialah kat mana? Jumlah momentum sebelum pelanggaran yang tadi tu, yang waktu dia kat atas ni, dia hentam je, itu ialah selepas pelanggaran, jumlah momentum dia akan sama.
dengan bola yang terakhir yang terpelanting ni. You faham ke tak? Ada soalan tak? Faham. Newton Cradle ni ialah principle of conservation of momentum juga. Di antara bola pertama yang dia hentam kepada bola lain, so bola yang hujung sekali tu dia antara dua objek. Bola pertama dengan bola terakhir. You faham tak? Itu ialah principle of conservation of momentum dia. Jumlah momentum bola pertama, okay, tambah dengan momentum bola terakhir tu mula-mula kosong. Faham ke tak ni? Yuhu! Teacher tak faham. Okey. Kan dia melibatkan dua objek. Pelanggaran melibatkan dua objek. Okey, so bola pertama yang hentam dia ni ialah yang ni, bola ni. Ni. Ini ialah bola pertama. Okey, bola pertama ni dia punya momentum M1U1 tambah dengan bola terakhir yang ujung ni. Bola terakhir tau, bola terakhir. Nampak tak saya punya mouse ni? Bola terakhir yang ni. Tak bergerak kan? Kosong. Betul tak bola terakhir ni kosong? So M1U1 tambah dengan Betul. kosong. Okey, sama dengan selepas pelanggaran, bola yang lelaki ni pegang, dia akan hempas kepada bola yang lain, betul tak? Okey, so bola yang terakhir ni dia akan bergerak. Ni nampak? Dia yang akan bergerak. Okey, jadi selepas pelanggaran, M1U1 tadi tu, V1 tu bola pertama tadi dah kosong. Dia dah tak bergerak dah. Dan V2. Faham tak? Saya ulang sekali lagi, sebelum pelanggaran, M1U1 tambah dengan M2 kosong. Dua objek yang terlibat ialah bola pertama dengan bola terakhir. Dapat tak? Objek yang terlibat dalam pelanggaran ni ialah bola pertama dengan bola terakhir. Itu dapat? Itu dapat tak? Kalau dapat, bagi tahu dapat. Dapat, teacher. Okey. So, sewaktu sebelum pelanggaran, yang bergerak ialah bola pertama, betul? Betul. Bola terakhir tidak bergerak, betul tak? Betul. Jadi M1U1 tambah kosong sebelum pelanggaran. Dapat? Dapat. Sama dengan selepas pelanggaran, bola pertama berhenti kan? Bola terakhir yang bergerak. Jadi sama dengan kosong tambah M2V2. Dapat ke tak? Dapat. Jadi sebab itu velocity bola pertama sama dengan velocity bola kedua. Newton Cradle ni. Kan tadi dia hentam bola pertama tu velocity dia V1. Kan? Lepas tu bila V2 bola kedua bergerak, bola kedua pula V2 dia sama dengan V1 tu. Sama dengan U1 tu, laju awal bola. Sebab tu dia bergerak sama tinggi tadi tu. You nampak kan ni? Bola terakhir ni bergerak sama tinggi dengan U1, bola satu tadi. Okay? Ini ialah application untuk momentum. Conservation of momentum. You boleh tengok sendirilah nanti. You tengok sendiri kat YouTube. Macam mana dia bergerak. Okay, ada explanation dia. Ini saya nak explain dia lama sangat ni, 7 minit. Tapi itulah yang saya kata, formula momentum, conservation of momentum dia ialah M1U1 tambah kosong sama dengan kosong tambah M2V2. Okay? Dapat? So saya nak you salin sikit lah untuk Newton Cradle ni. Tolong salinkan formula dia. M1U1 tambah kosong sama dengan kosong tambah M2V2. Dapat M1 adalah untuk bola pertama, M2 adalah untuk bola kedua, bola terakhir. Okay? So kalau you tengok kat sini ada 4 biji bola, yang bergerak hanya bola 1 dan bola ke-4 sahaja. Bola ke-5 sahaja. Okay. Alright.
So saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Okay, so seperti biasa monitress tolong PM saya attendance. Okay, dan yang lain-lain tolong klik link attendance macam biasa, isikan link tersebut. Okay, so tutorial tolong siapkan, kita ada masa lagi sampai pukul 2, so you don't delay your homework. Finish it. Those yang belum hand over Inesha punya tutorial tolong hantar by today sebelum pukul 12 malam. Kalau tak, next class I remove you from the tele group. Faham? Teacher. Yes. Teacher. Arisha. Ya. Nak tanya soalan tutorial. 37B kena buat ke? Yang mana? Amali Amali ke? Okay, soalan ada yang dua, lepas tu dengan eksperimen. Eksperimen. Okay. Nanti saya bagi tahu dalam grup. Saya tak tengok soalannya lagi. Okay? Nanti saya explain dalam grup. Apa info saya bagi tahu dalam grup Okay, so itu saja untuk hari ini. Okay, thank you for your cooperation for today. Alisha, boleh bacakan doa penutup untuk kita tutup kelas kita? Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mana tasbih kifarahnya? Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay. Alright. So please do your homework, don't delay your work, and happy study. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Okay, bye. Thank you, teacher. Okay. Okay, siapa yang record ni tolong off record. Nanti dia panjang berkejam-kejam dia nyambung. Off record.